Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. Pagi ni macam biasa, aku akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke mana arah pergerakan market. So, pagi ni ada satu message yang Zul nak sampaikan untuk anda, iaitu berhati-hati dengan dunia kripto kali ni, dan Zul expectkan jangan buy lagi sebarang coin, Bitcoin, Ethereum ataupun altcoin. Jangan buy lagi, wait and see dulu. Sebab apa? Kita expected, macam dekatkan, ada kemungkinan untuk price Bitcoin drop sampai 20k. Dan apa yang berlaku kalau anda buy, akan ada banyak altcoin yang akan jadi seperti mana di Luna. So apa, macam mana kita tahu Luna lah good, kata strong fundamental, dan seperti apa USD depack dengan dolar, dan apa yang berlaku coin itu. Kalau expected Luna kali dah expected, kalau dah nyawa ikan pun expected Luna sekarang yang baru yang ada pun dah tak ada nilai. Sebab apa? Nilai tu lah aku kata tak ada feature edit value. Sebab apa? Dah tak ada, aku kata long term punya, aku kata macam juga semalam, ialah tak ada sebarang pergerakan ataupun yang aku kata perancangan yang menarik untuk Luna untuk kita invest untuk long term. So guys, apa pun, let's go kita pergi ke coin market cap dulu untuk review market secara keseluruhan, dan Zul akan terangkan di chat nanti kenapa Zul anda perlu holding segala pembelian anda. Dan expected kita akan tunggu Bitcoin dan Ethereum dulu sampai bottom, kemudian barulah kita akan shopping altcoin. So altcoin sekadar anda boleh mark saja di manakah price yang good, aku kata untuk anda buy. Aku kata risk and reward itu berbaloi, iaitu di mana anda invest duit yang anda expect macam boleh loss, dan keuntungan yang berlipat kali ganda. Okay, let's go kita pergi ke coin market cap dulu. Pertama kali kita akan pergi ke coin market. Kita tengokkan total market currently dalam tempoh 24 hours, apa yang dah berlaku untuk hari Khamis. So hari ni adalah hari Jumaat. Yes, hari Jumaat. Salam Jumaat semua. So bukan, let's go kita pergi. Ini pertama kali tengok total market untuk secara 24 hours. Kita ada dalam masa dalam lagi 1 jam setengah lagi, baru 6.30 ni. So sepada dalam 1 jam setengah lagi untuk complete 24 hours, yang mana kita tengok total market cap increase sikit banyak 2.58. Kemudian volume drop dengan drastik daripada 90 lebih ke 72 bilion saja. So 23.58. So walaupun ada kenaikan di total market, tapi volume yang drop. So ini kita tengok kenaikan tu hanyalah, kenaikan tu hanya sedikit aja. Ada expected hanya berlaku di Bitcoin pun ada hanya di small aku kata support. So untuk secara rumusan untuk pagi ni, price Bitcoin berada di mana? 30.4. Semalam kita drop 29. Now increase sikit macam 2.65. Cuma kenaikan yang tak banyak sebab tak disupport oleh volume. 30.45 daripada 29k. Ethereum 1.8 increase 1.57%. So expected lain-lain altcoin juga. BNB 2.5, Cardano 7.81. Ikutkan Cardano minggu lepas naik sampai 25% daripada 40 sen ke 60 sen. So Cardano adalah expected number ada di 68. So yang kata, even walaupun Cardano ada good strong fundamental, tak mustahil juga Cardano boleh jadi seperti mana Luna. Sebab apa? Cardano ni adalah ibarat projek yang belum lagi fully launch ataupun fully berjalan. Seperti macam rumah yang anda beli, yang kata rumah under construction, rumah yang belum siap, tak boleh duduk lagi. So apa pun Cardano, anda perlu beware juga, bukan saja Cardano, lain-lain altcoin walaupun SRP, walaupun good fundamental pun hanya berlaku masalah dengan SEC. So ada boleh juga mungkin boleh kalah dalam SEC, so boleh SRP boleh di bankruptkan oleh SEC. So apapun itulah anda perlu beware dalam bearish market. Dalam bearish ni anda akan tengok coin-coin yang mungkin yang kuat fundamental pun boleh drop sekali sampai zero untuk dalam bearish market. Macam dekatkan dalam bearish market, kita akan expectkan altcoin sebanyak 80 ke 90% ataupun ke around 80% altcoin ini akan tak ada dah next bulan. Expect akan ada altcoin yang baru. So altcoin ni, yes, kita boleh high risk, kita boleh invest duit dan kita akan boleh untung dengan banyak. Tapi apa, untuk long term adalah yang terbaik adalah Bitcoin dan Ethereum. Dan di antara Bitcoin Ethereum pun adalah nombor satu adalah Bitcoin. Sekiranya Bitcoin gagal, atau Bitcoin yang aku kata projek ni aku kata tak lagi guna, minim altcoin lain juga tak ada gunanya untuk kita invest. So apa ni, yang first adalah Bitcoin. So guys, let's go kita pergi chat ke Bitcoin. Apa yang dah berlaku untuk semalam? Sebelum ke chat, kita akan tengok Fear and Index dulu. Currently Fear and Index kita berada di mana? Fear and Index kita berada di Extreme Fear untuk hari Rabu. Untuk hari Rabu lah 13. Untuk hari Khamis kita perlu tunggu. Untuk semalam punya kita akan tunggu dalam 1 jam 18 minit lagi untuk update. Tapi pun lebih kurang sama aja dalam Extreme, masih lagi dalam Extreme Fear. Kemudian kita tengok dalam di Trading View apa yang akan berlaku, apa yang dah berlaku semalam. So semalam tu ada remark kan, iaitu kita ada satu minor support di kawasan ini, dan daripada point pun dah ambil daripada swing low ini dan swing high ini, expected current low dan current high kita akan dan dapat pun kita punya Fibonacci, dan kita ada
kuartal sama dengan kita punya horizontal support iaitu di kawasan umur 29K. Price macam tu juga akan semalam akan ada berlaku sedikit kuartal rebound disebabkan store RSI berada di bawah dan store RSI pun berada di bawah. So untuk kali ni kita tengok RSI kuartal almost close balik yang kuning ni. Kalau kuning naik atas tapi Zoe Expected akan hanya berlaku sini dan berlaku another drop. Sama juga di store RSI berlaku sikit regain overbought. Kalau kita nampak pergerakan ini, kalau nampak pergerakan store RSI berada di overbought dan RSI nampak kuning dan mula jatuh, so ini ready untuk another drop big ya, another big drop. Cuma big drop ini adakah dia akan breakout? Kalau breakout kita akan seperti kata massive drop ke bawah. Itu akan tunjukkan di chart apakah possibility yang berlaku dan apakah yang anda perlu beware currently untuk pergerakan yang ini. So pergerakan ini apa yang kita nampak sama ada Bitcoin akan buat expected dalam range ni. So malam kita dah berada di upper channel, kemudian di lower channel garisan tengah ni. Now expectation adalah kita dah sampai kawasan ni, price rebound yes ada volume tapi volume tak ada. So ini apa yang berlaku, kita ada satu resistance channel di kawasan ni kita punya ni. Ini adalah bear flag atau bear pattern. So apa yang berlaku adalah price sampai di kawasan ini kita tak berjaya cross kuning ni, kita akan expected RSI akan terus drop balik. Store RSI berada di atas, kita akan buat balik ini. So apa yang boleh berlaku adalah price berada di kawasan ini, kemudian store RSI akan return balik rejection daripada line kuning dan expected store RSI berada atas. So ini kita akan nampak massive drop sampai mana ada potential untuk dia break kita punya box kuning dan juga yang penting trend line di bawah ni, trend line channel. Sebab apa? Break trend line channel ni adalah confirmation kita tengok daily. Kalau daily keluar sebelum ini dan macam juga untuk long term kita akan tengok weekly. Sekiranya weekly close sebelum 29 adalah more, kita akan expected price akan terus drop ke dalam around kita punya last support di 20k. Sekiranya kita lost position di 29k, net major support kita adalah berada di 20k untuk Bitcoin, di mana 20k adalah all time high masa bulan tahun 2017. Sebelum bearish market ni kita tak pernah lagi touch kuartal all time high yang lama masa tahun 2013, 2017, bulan tahun 2013 bearish market 2017 tak touch pun all time high 2013. Tu ini kini tahun 2021 punya bulan touch balik rupiah. Inilah kuartal pertama kali data yang berlaku. So macam juga tahun 2021 bulan ni pun kita tak dapat kuartal kita punya another length kenaikan, iaitu expectation ke sampai 100k. Kita terus drop. So ada potential juga untuk berlaku adalah price ni akan drop ke all time high 2017 dan itu adalah possible adalah good position untuk entry untuk long term. Macam juga betul ada remark kan, iaitu 26k ke 14k adalah Zul punya zone buy untuk buy monthly. Untuk berapa saja harga Bitcoin antara 26-14 Zul akan buy untuk long term. Kemudian Zul akan tengok seperti end of the year tahun 2024 barulah Zul akan start buy altcoin. Tapi sekiranya ada altcoin tu yang quarter discount banyak 98%, 90%, good untuk risk and reward, Zul akan invest juga. Tapi apa pun, hanya altcoin yang Zul remarkkan semalam dalam live malam ialah seperti yang altcoin yang Zul akan buy. Zul dah remarkkan tak banyak coin, tapi Zul seperti ada berapa 1, 2, 3, 4, 5 dan expert dalam 10 coin. Ada Hari Menua, KDA, Koti, VChain, Superfarm, VRA, Zilliqa dan Telos. Dan ada gold coin yang yang fokus adalah Phantom, Matic, Chainlink, Cardano, Polkadot, Avex, Solana. So itulah antara altcoin yang Azhar akan tumpukan. Tak tumpukan semua. So mungkin ada antara projek-projek itu yang gagal. Luna dah gagal, ikutkan Luna dalam list, tapi Luna dah gagal. So beware untuk anda untuk dalam bearish market ini, jangan buy lagi sebarang altcoin. Boleh sekadar remark saja dulu kat manakah potential buy untuk risk and reward yang berbaloi untuk anda masuk. Dalam bearish market expected Bitcoin akan drop lagi. So untuk pergerakan Bitcoin ni, apa yang kita akan nampak adalah pergerakan apa yang saya expectkan boleh berlaku adalah price still lagi dalam kawasan ni, iaitu untuk price drop. Untuk Bitcoin drop maknanya tak ada kata sebarang remark ataupun sebarang macam mana nak cakap, sebarang punca untuk Bitcoin drop. Sebab apa? Fundamental strong. So apa yang berlaku di Bitcoin ke dropping ini adalah kita tengok ada massive drop ini. Massive drop ini adalah disebabkan expected more daripada Luna punya event. So Black Swan event. So next Black Swan event adalah akan menyebabkan BTC drop. So dalam bearish market kita akan tengok banyak kata event yang tak disangkakan. So mungkin ada altcoin yang lain yang akan di attack. Mungkin
Cardano akan di attack. Sebab apa? Cardano adalah kata massive buyer, ada dia punya kata volume yang tinggi, dan seperti ramai buyer yang invest banyak dalam Cardano. So kalau Cardano juga drop ataupun fail, so ada kemungkinan untuk berlaku another black swan event, dan black swan event tu kita akan nampak another massive drop kawasan ni, dan massive drop ni ada potential untuk drop terus sampai ke mana, iaitu massive drop itu menjadikan kita ada falling channel ini memberitahu kita price target adalah point of breaking. Break saja trendline ni, kita akan perlakuan drop terus ke 20k. So next black swan event untuk dalam dunia kripto ada potential untuk price to drop terus ke 20k. Kemudian mungkin kita akan buat another bearish market, kemudian expected net katakan terus mungkin ada last drop, kemudian kita ada massive pump, kemudian kita akan seperti buat dah double bottom, dan kita akan mula untuk Bitcoin climb rate, dan expected berada di kawasan ini untuk survey dalam masa 3 tahun, 2 tahun lagi, iaitu expected untuk sampai bawah ni adalah tahun 20 tahun ni, hujung tahun. Kemudian tahun 23, 24 kita akan sideways saja dalam range ni, dan ada potential untuk sampai sedikit di kata major resistance, kemudian retrace balik ke bawah, dan expected tahun 25 barulah akan melakukan buran. So itulah expected. Apapun untuk long term dalam kripto adalah kata sarankan untuk anda at least 50% anda punya investment dalam Bitcoin, dan lagi 50% adalah barulah kita akan dividekan kepada altcoin. So kalau altcoin yang gagal, tak masalah, kita ada massive dana kita dalam Bitcoin. Tapi sekiranya Bitcoin gagal, anda tak perlu dalam kena Bitcoin gagal, semua altcoin yang lain akan gagal. So meaning inilah risk yang anda perlu ambil dalam investment. Menjaga invest ke mana-mana, make sure invest duit yang anda expectation boleh loss, bukan duit yang anda nak pakai besok hari, nak pakai hujung bulan, nak pakai untuk tunang nanti hujung tahun, nak pakai untuk untuk kahwin tahun depan. Bukan, itu adalah duit keperluan, invest lah, letaklah di dalam kuota tabung haji ke ASB ke, itu akan kuota bagi dividen juga. Jangan invest ke dalam stok ataupun mana-mana instrument kewangan. So itulah expected duit yang anda expected boleh loss. Make sure invest duit yang betul, tak kira di crypto ke ataupun mana-mana, invest yang duit anda expectation boleh loss. So guys, rasa itu dia pagi ini, tak banyak yang tu nak sharekan di kata Bitcoin. Apapun tu nak beware untuk anda ialah pergerakan ini. So untuk Bitcoin, yes, boleh berlaku ni. Kalau naik balik atas, ya kita akan expected antara sekarang ialah price boleh naik atas sama, tapi apapun berdasarkan RSI ni ada potential untuk dia sampai kawasan ni dan berlaku rejection. So rejection ni sekiranya breakout ni weekly dan daily dan weekly break bawah ni, meaning kita akan nampak massive drop. Itulah confirmation currently untuk weekly. Tapi ingat, untuk weekly kita belum lagi break 29. Ingat, kita 29, ini adalah berkesan 29. Kita dah ada 4 minggu, 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu, dan inilah minggu ketiga. Minggu keempat kita dah test 29 dan semua price close above 29. So 29 still lagi kita punya strong support, dan sekiranya di weekly loss position, ikutkan di daily, nanti kita tengok daily dah loss position, ikutkan daily dah ada yang loss position. So di daily sebenarnya dah ada banyak loss position tu, meaning kita tengok di weekly. So weekly still lagi bertahan. Sekiranya weekly yang loss position di kuartal bawah 29, meaning kita akan seperti more push price ke bawah. Kita ada minor support di 27, 26, 24, 22, tapi major support kita selepas 19 adalah di 20k, iaitu all time high masa tahun masa buran, iaitu masa buran second 2017. So ikutkan di weekly, inilah kawasan supply kita, ikutan demand, iaitu ni kawasan nampak ni, kita ada massive pump. So between antara ini ialah kita ada 20k ni. So 20k ataupun around 20k ke 15k adalah kita punya zone supply, dan sekiranya kita lost position 20k, net support kita adalah net supply lah berada di antara 12k. Tu adalah perlu ingat dalam bearish market ini yang berlaku, dan Bitcoin kuartal dalam history, dalam total market, dalam circle market mostly jatuh dalam 80%. So untuk 80% Bitcoin adalah mostly dalam jatuh akan dalam 15 ataupun 10k. So nanti dia akan buat balik 2013 Bitcoin bearish market jatuh 85%, 2017 jatuh 84%, untuk expectation tahun ni adalah 83%. 83% kat mana? Betul-betul dalam kuartal expected skip lower adalah dalam 12k USD dollar per Bitcoin. So sekiranya Bitcoin jatuh kawasan ni, apa yang berlaku di altcoin? Banyak altcoin yang akan tamat riwayat seperti Luna. So macam cakapkan untuk awal tadi,
sekarang ini holding dulu sebarang pembelian holding saja apa yang ada. Mungkin anda ada Bitcoin, ada Cardano macam Zol, ada Chainlink, Matic, Phantom. Holding saja apa yang ada, sebab apa kalau nak jual apa kalau ni dah dalam loss. Tapi kalau anda dalam profit, itu sarankan untuk anda exit anda punya position untuk at least keluarkan modal yang profit tinggalkan, ataupun anda mungkin boleh ambil 10%, 20% profit. So itulah saran untuk tuan ni. Dalam bearish market inilah akan berlaku. So banyak altcoin yang akan tamat lagi. Mungkin Cardano, Chainlink, Matic adalah antara projek yang akan gagal naik, tapi walaupun secara fundamental masih strong. So apa pun berlaku, kita jadikan Luna sebagai riba, dan apa pun dalam kripto, make sure anda invest more than at least 50% investment anda di dalam Bitcoin. So even Zul sendiri pun berada dalam 25%. Sebab apa itu Zul ada buy banyak altcoin. So untuk next, untuk current, sebab tu cakap untuk currently, untuk Zul akan simpan modal dan Zul akan buy Bitcoin sahaja, Bitcoin dan Ethereum dulu. Tapi Zul akan tumpu pada Bitcoin, buy sebanyak boleh sampailah seperti Zul akan tiap kali Zul nak buy 50% yang Zul ada, Zul akan buy Bitcoin. 50% lagi baru Zul akan letakkan kepada altcoin yang Zul ni. So minus saja average sampailah long term seperti ujung tahun 2024, dan start bulan Zul punya portfolio akan Bitcoin akan berada 50% kuartal secara total investment, dan 50% lagi Zul akan dibuatkan kepada altcoin yang Zul pilih. So guys, itu aja untuk pagi ni, sedikit remind untuk anda apa yang kalau dalam market, dan jangan excited untuk akan terbuy, excited untuk buy, yes, jangan excited untuk buy expectation untuk price naik. Anda perlu semangat untuk buy, sebab apa, tunggu buy harga di bawah. So macam cakap tadi, ada expectation at least 20k ke 12k adalah bottom yang kita dapat. So walaupun dalam range telah jatuh 20 ke 10 ni, dia akan jatuh sekejap aja. Kita akan dapat mungkin dalam seminggu 2 minggu aja. Tapi untuk long term, aku kata dalam bearish market 23, 24, kita akan nampak Bitcoin akan retrace balik dan akan sideways antara 26 dan 15k dan 26 dan 15k. So inilah zone buy kita. Siapa yang mungkin tak dapat 12, siapa dapat alhamdulillah, tak dapat tak masalah, kita akan buy saja long term 26 dan 15k sampailah next bulan expectation tahun 2025. So guys, itu aja untuk pagi ni. Like and subscribe. Jumpa anda insyaAllah malam nanti live. Apapun semalam pun nak tak bercergas nak buat live sebenarnya. So hopefully malam ni Zul akan buat juga. So malam ni Zul akan buat live, dan ruangan komen tu akan Zul letakkan untuk ahli membership saja, dan kemudian mungkin untuk subscriber juga. Guys, itu aja untuk pagi ni. Like and subscribe. Jumpa lagi next review secara live malam ini. Assalamualaikum. Bye bye. Your fucking hands up.